Hey hey hello, apa kabar geng? Welcome back to the channel Magic Man Gaming. Kepada siapa yang baru lagi dengan Magic Man Gaming, korang boleh subscribe dan tekan tombol loceng kat sebelah tu. Dan jangan lupa untuk like dan komen video ini. So, welcome to LSPDFR. Kita bermain LSPDFR GTA 5 Police Mode. Dan kali ini kami daripada agensi Drug Organization. Kita ada operasi yang dinamakan Ops Sarang Bersepadu. Okay, kita akan cari rakyat-rakyat awam lah yang terlibat dalam kes-kes dadah ni. Kita akan cuba untuk terjah, okay, dan membuat tinjauan dan tangkapan lah kepada siapa yang terlibat ni. Okay, so kita baru je terima panggilan. Okay, terima laporan yang mengatakan ada rakyat awam yang overdose dadah. Kemungkinan tak sedarkan diri. Okay, so kita akan ke sana sekarang. Right, let's go guys. Dan hari ini kita pun bekerjasama dengan unit K9 eh. So kalau korang boleh tengok kat sini, kita ada K9. Yap, nama dia Leon. Hello Leon. Alright, let's go. Kita ke sana sekarang. So daripada laporan yang kita terima, suspek merupakan seorang lelaki tak sedarkan diri. So dikhabarkan di sekitar sinilah. So, kita akan pantau sekeliling. Mencari mana-mana yang, kalau kita jumpa rakyat yang tidak sedarkan diri. Oh, okey, saya nampak ada orang lambai tu. Mungkin itu si pelapor. Okey, saya nampak ada yang terbaring kat situ eh. One item 10. This is dispatch. Item 10-23. Copy that. One item 10. Proceed with caution. Okay, let's go. Hello, assalamualaikum. Selamat tengah hari, cik. Cik ke yang call 911 tadi? Ya, saya. Saya try kejutkan lelaki kat belakang tu, tapi tak bangun eh. Oh, cik kenal ke dia? Tak, saya rasa dia bukan daripada ini. Dia bukan tinggal kat sini. Okay. Okay, so apa? Tak apa cik. Saya akan cuba untuk handle lah. Okay, terima kasih atas panggilan tadi. Okay, let's go anggota. Saya akan cuba untuk kejutkan dia ni. Cik, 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 boleh dengar saya tak? Cik, bangun cik. Cik, cik okey ke? Okay cik, bangun, bangun, bangun cik. Oh,
Damn. Code 4. Suspect neutralized. No further units required. Kenapa tuan? Oh ya. Oh, dia keluarkan senjata dan cuba untuk menyerang kami. And what? Attention all units, we've got a unit under fire in Chamberlain Hill. Adam 10, shots fired. Code 99, all units respond. Near Davis. I'm 10-8. Wah, apa yang terjadi sekarang ni? Tuan, okey ke tuan? Aduh. Adam 10, be advised, kami mengalami sedikit kecederaan ya. 10-4, copy that. I'd stick my head out, but covering fire! I'll give the signal, shoot this ass! Alright, so, backup dah, sampai semua. You little shit! Anyone got an angle on this? Hai, betul. Oh, tolong tengok yang belakang tu eh. Aha. Okay. Oh. Rupanya dia. Dia yang bermasalah sekarang ni. Okay, saya akan cuba periksa dia ni. Let's see, Cody Mallet. Okay, sudah ada handgun lagi dan dadah fentanyl, jenis fentanyl yang kita jumpa. One Adam 10 request 27 Cody Mallet. Okay, terdapat. Kita akan tengok dalam sistem Cody Mallet. Umur 46 tahun. Dia punya driver license dah expired lama gila. Dah setahun lebih ni. Oh, so dia ada warrant eh. Arrest warrant for second degree murder. Wow. Wow, saya lupa minta dia punya ID tadi. Kalau tak, kalau kita dah tahu, kita boleh berjaga-jaga daripada awal. Okay. Stop lah. Yang ni kita akan try tengok yang ni pula. Yang ni saya tak tahu datang daripada mana. Tiba-tiba serang daripada belakang. Baggy of meth. Wow. Metamin. Oh, geng-geng ni memang kau-kau punya. Okay, kita dapat dia punya ID. Sekejap saya check dia punya ID. Laura Summers, umur 24 tahun. Muda lagi. Tak ada warrant. Okay. Kita akan cuba call medik lah. Untuk cuba bagi rawatan. Kod-kod masih boleh diselamatkan. One Adam 10. Send me EMS at Davis. Ambulance. Assistance required in Davis. Saya akan cuba cari lagi. Takut ada barang-barang yang tertinggal kat sini. Yeah. Tak ada. Kita akan tunggu EMS untuk sampai bagi rawatan dekat suspek, dan kita pun perlukan sedikit rawatan ya sebab kita mengalami kecederaan yang ringan. Kita kena beberapa tembakan tadi.
Sebab ada bulletproof. Okay. Oh, terima kasih, Doktor. Alhamdulillah. Okay, cuba kalau boleh selamatkan dia. Kalau boleh kita nak buat soal siasat lah. Harap-harap boleh diselamatkan. Pil eh. One of them ten be advised. Suspect gagal untuk diselamatkan dengan CPR. Kalau yang ni gagal juga, kita terpaksa panggil CSI lah. Okay. Nope, this one's gone. One of them 10 be advised. Suspek kedua gagal diselamatkan dengan CPR. Right, so kalau macam tu, kita perlukan CSI untuk bawa kedua-dua suspek dan buat apa ni? Berasiasat lah. Eh! Bagi laluan, bagi laluan. Laluan, laluan, laluan. Sini, sini, sini. Ah, bagi dia lalu dulu. And one item 10 request CSI at Davis untuk dua suspek. Assistance required in Davis. Okay, CSI dah sampai. Life is too short when you think of the length of death. Looks like his cause of death was shot by a handgun. Yep. Okay, so dia kena bawa ke tu, dia berasa set. So ada lagi satu suspek sebelah kiri ni. Nak masuk juga gambar belakang. Viral. Okay. Nice. Looks like his cause of death was shot by a rifle. Yep. Rifle daripada anggota kita, tuan kita. Padu ya tuan. Maybe tuan okay. Kita dapat make kit tadi. Okay. Right, terima kasih. Terima kasih. Baik. So itu saja kes kita untuk hari ini. Kita terima panggilan daripada si pelapor. Rupa-rupanya si pelapor adalah suspek utama kita. So yang kita jumpa pada hari ini adalah fentanyl dengan methamphetamine . Baik. So jadi itu saja video kita untuk kali ini. So, kalau korang suka, korang boleh like, komen dekat bawah. Dan nantikan kes-kes yang seterusnya dalam video yang seterusnya. Keep support Magic Man Gaming. Subscribe, tekan tombol loceng untuk mendapatkan notification for the next video. Salam. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.